you mm -hmm.

Salam sejahtera. Selamat datang ke diucapkan kepada peserta dan juga penonton webinar World Skills Malaysia yang sedang menonton siaran ini secara langsung menerusi Zoom dan juga Facebook Live Jabatan Pembangunan Kemahiran. Apa khabar semua? Diharapkan semua sihat pada hari ini dan dapat mengikuti program kita daripada mula hingga ke akhir siaran. Jadi terlebih dahulu saya perkenalkan diri saya Noriah binti Zakaria, Sekretariat Unit Pertandingan Skills Malaysia, Jabatan Pembangunan Kemahiran. Untuk makluman, siri webinar kita pada hari ini merupakan siri kelima dan juga edisi ke-9. Kerana pada sebelum ini kita telah pun mengendalikan perkongsian bagi bidang-bidang seperti automobile technology, cooking, IT software solution for business, IT network system administrations, Uh, juga bidang uh, KKR, RAC, Electrical, uh, Mechanical CAD dan juga Welding Jadi memandangkan dengan kekangan pandemik COVID-19 yang melanda dunia pada hari ini Maka banyak pertandingan-pertandingan kemahiran telah dibatalkan dan ditunda pada tahun-tahun yang akan datang Jadi tahun ini telah diisytiharkan sebagai The Year of Innovation Showcasing and Promotions oleh WorldSkills International untuk makluman, di peringkat kebangsaan, Jabatan Pembangunan Kemahiran berkolaborasi bersama dengan berkolaborasi menganjurkan pertandingan World Skills Malaysia Belia dan juga pengajar WSMB dan WSMP dan juga Junior Skills Malaysia JSM untuk kategori menengah rendah. Manakala di peringkat antarabangsa, Malaysia AT menganjur, uh, menyertai ASEAN Skill Competitions, World Skill Asia dan juga pertandingan kemahiran peringkat tertinggi di dunia iaitu World Skills Competitions. Jadi pada pagi ini melalui edisi ke-9 kita akan memperdengarkan dan menyaksikan perkongsian maklumat berkaitan dengan bidang fashion teknologi. Jadi pakar nanti akan berkongsi pengalaman dan juga pengetahuan dari aspek teknikal dan penganjuran juga mungkin sama ada di peringkat kebangsaan dan juga peringkat antarabangsa. Jadi para peserta sekalian bagi memastikan kelancaran webinar kita pada hari ini ada beberapa perkara yang ingin kami kongsikan sebagai pesanan. Untuk pengetahuan sekali lagi dimaklumkan secara webinar ini disiarkan secara langsung melalui Zoom dan juga Facebook Live Jabatan Pembangunan Kemahiran. Jadi anda boleh tekan button like dan share untuk perkongsian yang lebih meluas di media sosial. Para peserta dijemput untuk bertanya soalan di bahagian Q&A ataupun chat box. Elakkan menggunakan perkataan ringkas supaya soalan anda mudah difahami untuk sekretariat dan juga peserta webinar yang lain. Nanti soalan anda yang terpilih pada ruangan tersebut yang akan dipilih secara rawak untuk dijawab oleh penceramah dan kita akan paparkan pada sesi Q&A. Berkaitan dengan isi jail, isi jail hanya akan diberikan kepada peserta yang mengisi borang kehadiran webinar dan menjawab soalan penilaian di borang kehadiran. Sila rujuk ruangan chat bagi link tersebut di skrin anda. Dekat uh, skrin sekarang boleh terpapar dan juga nanti sekiranya akan pinkan. Jadi, uh, jadi pastikan anda mengikuti siaran kita hingga akhir. Kerana kita ada uh, istimewanya edisi kali ini kita ada satu uh, satu selit uh, selingan dan juga sesuatu eh, istimewa lah nanti nantikan hingga akhir. Jadi agenda webinar kita pada hari ini pertama adalah ucapan aluan oleh pengarah JPK bahagian pejabat pemantauan projek, sesi pembentangan pakar negara bagi bidang fashion teknologi dan juga sesi Q&A. Para peserta dan juga penonton, kita terus ke agenda pertama iaitu dengan memperdengarkan klip ucapan dari Puan Hajah Zulia binti Darso, pengarah bahagian pejabat pemantauan projek Jabatan Pembangunan Kemahiran. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera Terlebih dahulu, marilah kita sama-sama Memanjatkan kesyukuran ke atas kehadiran Allah Subhanahuwataala Kerana dengan izin dan limpah kebenarannya Dapat kita bersama-sama hadir Dalam satu lagi program perkongsian ilmu Iaitu Webinar Skills Malaysia 2021 yang dianjurkan oleh Jabatan Pembangunan Kemahiran JPK, Kementerian Kerja Raya KKR dengan kerjasama Pusat Latihan Pengajar dan Kemahiran Lanjutan Sias. Webinar ini diadakan sempena dengan tema World Skills International Year of Innovation Showcasing and Promotion. Tuan-tuan dan puan-puan, webinar Skills Malaysia 2021 dibuat dalam talian secara maya mengikut di bidang kemahiran dan kita rancangkan pada tahun ini sebanyak 20 bengkel yang akan diadakan ianya bertujuan untuk menyampaikan maklumat bagi setiap bidang yang dipertandingkan maklumat pertandingan ini penting bagi memastikan semua aktiviti pertandingan di peringkat agensi dapat berjalan dengan lancar tuan-tuan dan puan-puan sekalian ekoran pandemik covid-19 yang melanda seluruh negara termasuklah Malaysia pada tahun 2020 pertandingan tidak dapat pertandingan peringkat kebangsaan tidak dapat dijalankan begitu juga dengan peringkat antarabangsa di mana pertandingan terpaksa ditunda dan ada yang dibatalkan Antara objektif program webinar Skills Malaysia 2021 ini adalah untuk memberi peluang kepada warga kemahiran untuk menimba pengetahuan mengenai pertandingan kemahiran, peringkat kebangsaan dan antarabangsa dari pakar yang berpengalaman dalam pertandingan peringkat kebangsaan dan juga antarabangsa. Kedua, meningkatkan pengetahuan para peserta, jurulatih dan personel pertandingan tentang technical description, test project senarai infrastruktur, skim pemarkahan dan juga maklumat tak maklumat teknikal dalam pertandingan. Dan semestinya webinar ini memberi pendedahan dan maklumat awal kepada para peserta yang telah mendaftar sebagai peserta untuk menghadapi pertandingan yang akan diadakan kelak. Tuan-tuan dan puan-puan, Sasaran bagi program webinar Skills Malaysia 2021 ini adalah tenaga pengajar di pusat-pusat latihan kemahiran awam dan juga swasta, institut latihan pendidikan awam dan juga swasta, begitu juga dengan pelajar dan pengurusan. Untuk itu, saya mengucapkan tahniah kepada mereka yang mengikut program pada hari ini secara maya dan diharapkan informasi serta pelbagai maklumat dapat dimanfaatkan sepenuhnya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, akhir kata setinggi-tinggi ucapan terima kasih kepada penceramah yang sudi hadir pada kali ini berkongsi maklumat serta pengalaman yang berharga dalam program webinar ini. Harapan saya agar maklumat yang disampaikan ini dapat memberi manfaat kepada semua. Saya juga ingin mengucapkan syabas dan tahniah kepada Ustia serta semua yang menjayakan webinar pada hari ini. Sokongan tuan-puan terhadap pertandingan kemahiran amat dihargai. Sekian saya sudahi dengan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Demikian tadi sedutan klip ucapan Puan Haja Zulia binti Darsung, pengarah bahagian Pejabat Pemantauan Projek, Jabatan Pembangunan Kemahiran. Para peserta yang hormati, tanpa meninggalkan masa, kita ke agenda kedua iaitu sesi pembentangan dan taklimat oleh Puan Nur Azah Muhammad dari bidang Fashion Technology. Untuk makluman, sedikit profil ringkas beliau, Puan Nur Azah Muhammad. Merupakan tenaga pengajar di Giat Mara Rahsah Negeri Sembilan. Pengalaman beliau dalam pertandingan kemahiran di peringkat kebangsaan. Merupakan hakim dan juga pengubah soalan selama 9 tahun bermula dari 2013. Di peringkat antarabangsa, pernah menjadi jurulatih dan juga penterjemah ataupun interpreter 2012 hingga 2013 di AAC Jakarta 2012 dan WSC Leipzig Germany 2013. Beliau bermula sebagai pakar negara pada 2018 dengan penglibatan di AAC Bangkok 2018, World Skill Asia Abu Dhabi 2018, turut menyertai Global Skills Challenge 2019 Melbourne, The Belt and Roll International Skills Competition 2019 Chongqing China dan World Skills Competition 2019 Kazan. Bersama saya di studio hari ini, kita sangat berbesar hati kerana puan Azah telah hadir ke studio daripada Seremban. Assalamualaikum puan Azah. Apa khabar? Alhamdulillah baik. Terima kasih. Lama tak jumpa puan Azah eh. Ah iyalah berikutan apa pandemik Covid-19 mm. kan. So, so semua dah uh, ditangguhkan tempat mm. khas. Kita pun banyak meeting online nah, macam yeah, tu betul, kan. Banyak ha. So apa perkembangan terkini puan Azah? Uh, saya uh, seperti biasa menjalankan tugas sebagai tenaga pengajar di Giat Marasa hmm. dan uh, pelajar baru telah mula mendaftar hmm. so kami telah mulakan sesi PMP. Okey puan Azam kita tak nak melengahkan masa lagi mungkin um, mereka sedang menunggu perkongsian daripada puan Azam sendiri. So dengan segala hormatnya saya persilakan puan Azam untuk mulakan sesi perkongsian. Dipersilakan. Uh, baiklah. Baiklah, terima kasih moderator. Terima kasih Puan Hajar Zulia, pengarah PMO JPK. Terima kasih kepada penonton dan pendengar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Jadi sebelum saya teruskan, saya nak share satu video. So mari kita tonton bersama-sama. Technology practitioner creates garments. Technical skills involved include design, pattern, construction, cutting, and garment manufacture. At World Skills Sao Paulo 2015, competitors are asked to create a garment design. They are assessed on their creativity and use of elements and principles of design. They are also judged on the handling of materials. Fabric coordination and technical drawings. Competitors are also assessed on their pattern making skills. The interpretation of the design and accuracy of measurements will be examined. Flat pattern making, pattern accuracy, and information will also be examined in this module. The next module is focused on construction where competitors are tested on layout and cutting. Measurement, stitching and hand sewing skills are all needed for this work. Garment appearance, including general pressing, drape, shape and quality is also assessed. Lastly, competitors are judged on the level of complexity in their design, pattern and construction techniques. video itu tadi adalah daripada pertandingan World Skill Competition Leipzig, Germany 2013 dan yang berjaket coklat itu adalah peserta daripada Malaysia, Rukaya binti Azhari. Okey, jadi saya teruskan uh, yang seterusnya. Okey, untuk uh, menyertai pertandingan World Skill Competition ataupun WSMB, so ada beberapa uh, dokumen yang kita perlu uh, fahami. Jadi, uh, saya, okay. So ini adalah uh, dokumen yang uh, kita akan perolehi bila kita menjadi peserta untuk World Skill uh, dan juga peserta WSMD. Okey di sini ada technical description, marking scheme dan test project. Okey uh, semua dokumen ini perlu kita uh, faham, perlu kita teliti supaya uh, uh, so, ianya mengandungi apa yang diperlukan semasa pertandingan, apa yang kita perlu latih sebelum pertandingan. Okey saya teruskan. Okey, ini technical description. Okey, dalam a uh, pertandingan world skill, a uh, world skill dalam uh, senaraikan standard yang dikendaki daripada seorang uh, peserta a uh, world skill untuk bidang fashion technology. Uh, jadi uh, ini ada tujuh perkara yang telah disenaraikan iaitu work organization and communication. Communication and interpersonal skills, problem solving, innovation and creativity, fashion design, technical drawing, pattern construction and draping, cutting, sewing and finishing techniques. Okey, ketujuh-tujuh perkara ini ada markahnya yang tersendiri dan setelah digabungkan semuanya menjadi seratus markah. Okey, jadi... Contohnya yang saya uh, merahkan di sini adalah fashion design dan contohnya di sini uh, dia katakan uh, individu itu mesti tahu dan faham apa yang dia kena tahu apa yang dia kena faham adalah uh, sebagai contohnya dia kena tahu uh, elemen dan prinsip uh, elemen dan prinsip rekaan ya bagaimana nak menyelaras skala uh, style fabric dan aksesori mengikut tema dan tahu tentang fashion semasa, Trends dan boleh uh, relatekan uh, ke semua itu dengan fabric yang diberikan Serta warna dan juga style. Uh, itu mesti tahu dan faham dan juga uh, di bawahnya itu individu uh, Maksudnya boleh buat, boleh melakukan uh, kajian tentang fashion trends uh, Dan applykan uh, trends itu kepada design uh, dan boleh Uh, mereka cipta design mengikut tema uh, apply knowledge uh, tentang best, uh, apa potongan asas style untuk membuat design tanpa uh, meminggirkan ciri-ciri uh, kreativ kreativiti dan inovatif okey kalau kita tengok dekat situ uh, work organization and communication apa yang diperlukan di situ adalah contohnya peserta kita mesti tahu, mesti faham tentang proses pengeluaran pakaian. contohnya mass production, koleksi kecil, bespoke dan kucur. Selain pada itu, mesti tahu tentang kepentingan menjaga tempat kerja yang bersih dan teratur, uh, kesehatan, keselamatan, perancangan kerja sebagai contoh ah kawasan kerja kita kena sentiasa bersihlah teratur dan tersusun dan dan keselamatan contohnya peserta sedang membuat apa jahitan ke draping ke dan peniti ada juga peserta yang letak peniti diselitkan di baju ataupun tudung kadang-kadang diletakkan di bibir so itu semua akan diperhatikan lah ya. Okey, selain pada itu peserta juga mesti tahu mengembangkan pengetahuan dan kemahiran secara proaktif. Itu sedikit sebanyak apa yang dikendaki untuk work organisation and communication. Okey, untuk communications dan interpersonal skill ini untuk Communication uh, interpersonal skill, dia ada lima markah di situ. Uh, jadi uh, peserta kita kena tahu cara berkomunikasi yang berkesan, uh, cara menangani klien, berkomunikasi dengan uh, baik, dengan jelas dan menjaga kerahsiaan uh, klien dan juga um, bagaimana contohnya kalau kita mengambil ukuran uh, badan orang, so ada dia punya sifat tertib tu yang kita perlu jaga eh. So ini adalah um, untuk communication dan interpersonal skill. Okay. Seterusnya adalah problem solving, innovation dan creativity. Untuk problem solving, um, Pasti kita kena tahu, uh, contohnya macam uh, sekiranya mereka tengah menjahit dan tiba-tiba jahitan itu longgar lompat-lompat so dia kena tahu uh, men, di mana silapnya uh, apa yang perlu dilakukan untuk membaiki uh, masalah yang dihadapi selain daripada itu um, peserta kita mesti kreatif dalam mencari penyelesaian yang uh, inovatif uh, dan juga mesti pandai menyesuaikan uh, bahan uh, dengan Uh, apa uh, reka bentuk pakaian ya dan boleh membuat ubah suai pakaian uh, dan selalunya um, selalunya bila semasa pertandingan kadang-kadang uh, boleh berlaku perkara yang tidak diingini uh, contohnya baju kita tengah buat uh, tersnip ke am um, iron apa macam ada kesan uh, terlebih iron kan uh, terbakar ke so peserta kita kena cepat berfikir Uh, secara kreatif dan inovatif bagaimana nak atasi masalah itu. Uh, sebab semasa pertandingan, uh, mereka pun tidak boleh rujuk kepada sesiapa. So, mereka kena berfikir untuk mencari penyelesaian. Okay. Uh, untuk uh, technical drawing. Okay, technical drawing uh, dah tentulah uh, kita uh, sebagai peserta, kita kena pandai mentafsir lakaran mentafsir, membuat lakaran ya tahu istilah dan ataupun simbol-simbol dalam industri fashion. Um, macam uh, biasanya di atas pattern ataupun kita selalu sebut pola ya. uh, Ada maklumat-maklumat di atas pola tu so kita kena pandai baca uh, apakah yang dimaksudkan. Selain pada itu, kita kena uh, boleh membuat lukisan technical Uh, boleh mengemukakan idea reka bentuk visi uh, dan penyelesaian uh, dalam proses pembuatan pakaian okay. uh, dan kita juga boleh melabelkan gambar dengan jelas uh, dan juga um, kita boleh um, dan membuat apa uh, teknik drawing menggunakan komputer uh, secara 2D atau 3D okey Okay untuk pattern construction dan draping. Okay pattern construction dan draping. Uh, peserta dah kita uh, khusus uh, pembuatan pakaian sudah so seharusnya kita tahu membuat drap pola. Kita tahu membuat drap pola 2D itu flat pattern. Uh, kita mesti tahu membuat uh, pola. Atau pattern secara draping okay, Dalam pembuatan pakaian ada dua cara Untuk pola dihasilkan Sama ada flat pattern ataupun draping Dan kita tahu membezakan uh, Design yang bagaimana perlukan flat pattern Ataupun design yang, yang bagaimana yang kita perlu buat draping uh, Dan selain itu kita kena uh, tahu um, Manipulasi pola uh, Daripada pola asas kita nak uh, create, nak ubah, jadikan desain lain. Okay. Uh, to, to, itu semua diperlukan. Ya. Uh, World skill uh, dah tetapkan standard itu. So kita kena um, membuat latihan. Sebenarnya ada banyak lagi ciri-ciri yang disenaraikan. Uh, saya cuma baca beberapa uh, yang penting. Ya. Okey, seterusnya adalah cutting, sewing dan finishing techniques. ini adalah markah yang paling banyak iaitu 36%. Jadi penting di sini peserta tahu bagaimana nak susun atur pola di atas fabrik supaya tidak supaya tidak berlaku pembaziran dan apa susun atur pola di atas fabrik mengelakkan pembaziran dan menyusun mengikut era yang betul. Selain pada itu, tahu proses proses pembuatan pakaian yang sesuai. Contohnya, um, tahu uh, finishing apa yang sesuai untuk jenis fabric apa, finishing apa yang sesuai untuk desain yang kita buat uh, dan juga kita boleh memotong kain dengan dengan betul dengan menggunakan alat yang sesuai kita boleh menggunakan peralatan uh, mesin-mesin uh, dalam bidang fashion Uh, kita tahu menggunakan boleh menggunakan. okey dan selain pada itu uh, kita boleh menggunakan semua peralatan peralatan teknikal um, untuk construction. Dan juga uh, boleh selain pada itu untuk uh, sewing uh, kita boleh uh, kita kenal pasti apa yang Um, maksudnya apa yang boleh kita pakai uh, teknik yang sesuai kita pakai dan juga ataupun kita boleh membuat teknik yang baru uh, kita boleh perkenalkan uh, teknik ataupun jahitan yang baru selain daripada itu selain pada cutting sewing finishing kita juga boleh membuat tekanan pakaian dengan baiklah uh, maksudnya se uh, bila pakaian dah siap kita perlu tahu teknik menekan dengan betul ya supaya pakaian yang dihasilkan tu nampak kemas cantik dan terletak. Okey, itu adalah world skill standards untuk um, perkara yang akan dinilai dalam world skill. Okey, seterusnya saya so, okay. Okey, seterusnya adalah assessment dan marking. Okey, penilaian dan markah. Okey. Hmm. Okey, ini adalah um, borang contoh ya, borang markah WSC 2019 uh, dan untuk fashion teknologi kita ada dua cara pemakaian iaitu judgement marking dan juga measurement marking. Kalau kita tengok di sini um, ini adalah borang pemakaian iaitu sketching iaitu design suitability. Okey, untuk judgement marking akan ada satu kumpulan expert terdiri daripada tiga ke empat orang expert yang akan membuat penilaian ya. Kan? Dan skala markah adalah daripada kosong ke Okey, kita tengok dekat sini kosong kosong uh, Sebenarnya kita tengok uh, apa yang dikatakan sini design show creativity within target market and variety jadi kenapa uh, kenapa seseorang itu dapat kosong maksudnya uh, design dia tak ada idea langsung tak ada creativity uh, dan tidak ada variety maksudnya dia hanya buat design yang basic sahaja jadi kita kena hati-hati kalau soalan tu kata um, katakanlah soalan tu um, mengarahkan kita membuat collar shawl collar jadi di sini kalau kita buat semata-mata short caller yang basic, so ada kemungkinan kita akan dapat kosong, ya markah sebab tak ada creativity di situ. Walaupun kita buat, tapi disebabkan point di sini adalah design show creativity, so kita kena hati-hatilah, okey. Dan uh, satu untuk satu markah design show some creativity and variety Maksudnya ada adalah sedikit mungkin dekat collar tu mungkin dah ada letak piping ke ah so boleh dapat satu markah okey yang kalau dua markah design are quite creative with good variety di sini mungkin dia dah mungkin dekat collar dia tu ada pleated ke ya dah ada piping ada pleated lagi so ada extra di kreatif dekat situ Uh, jadi dia boleh dapat dua markah dan kalau nak dapat tiga markah design tu mesti uh, exceptionally creative showing excellent variety maksudnya design tu mesti sangat kreatif dan inovatif Uh, maksudnya contohnya kalau soalan di shawl collar, kita jangan buat semata-mata shawl collar Kita kena uh, kreatifkan, mungkin shawl collar tu uh, double ke, dua lapis ke uh, Ada desain yang unik di situ, jadi uh, kita boleh dapat tiga markah So saya uh, selalu berpesan kepada peserta, uh, kalau kita buat desain kita jangan buat desain yang biasa-biasa. Kita kena buat extra, kita kena kreatif, kita kena buat yang lain daripada orang lain sebab kita nak markah tiga je. Kalau boleh kita nak ketiga-tiga expert ni dalam kotak ni semua tiga je markah. Ha, jadi kalau at least kalau dia tak bagi kita tiga, dia boleh bagi kita dua. Tapi kalau kita buat simple, basic, kemungkinan kita hanya boleh dapat markah kosong dengan satu sahaja. Okay? Ya, okay, seterusnya adalah measurement marking. Okey, measurement marking tengok di sini adalah uh, untuk patent information. Okey, measurement marking berbeza dengan judgement. Kalau judgement tadi uh, expert beri markah mengikut mereka punya penilaian sendiri masing-masing dan mereka tidak berbincang untuk memberi markah. Tetapi untuk measurement marking uh, kumpulan expert ini yang terdiri daripada tiga atau empat orang expert mereka akan sama-sama menilai dan sama-sama memberi markah. Uh, untuk measurement marking uh, biasanya um, kalau kita buat ada markah tak buat ada markah ya okey kita tengok di sini uh, ini pattern information markah dia hanya 0.25 sahaja iaitu size uh, ini untuk size okey jadi dia tulis dekat sini uh, deduction for each mistake ditolak 0.25 okey sekarang kita tengok di sini ah uh, markah 0.25 satu silap tolak as markah 0.25, silap satu je dah tolak 0.5 so apa yang tinggal so tak ada apa lagi yang markah yang tinggal untuk kita okey perlu diingat pattern untuk uh, modul pattern ni pattern kita bukan satu bukan dua bukan tiga pattern kita uh, ada kalanya sehingga berbelas-belas helai dan berpuluh-puluh helai jadi um, bermaksud di sini kita langsung tidak boleh melakukan kesilapan ini kita langsung tak boleh tertinggal sebab kalau tertinggal satu sahaja yang kita tak nyatakan saiznya, otomatik markah kita dekat sini kosong. Okey. Okey, macam yang M2 ni markah dia 0.5. So, apa yang dia nak piece name, maksudnya pola tu kita mesti nyatakan pola bahagian apa. Jadi di sini dia nyatakan juga deduction for each mistake. Maksudnya kalau kita tak tulis, satu kesalahan dia tolak uh, 0.25 tapi kalau kita melakukan dua kali kesalahan automatik kita dah kehilangan markah semua ni ya. Okey perlu diingatkan dalam world skill uh, walaupun 0.25 markah ni sangat penting ya sebab dia boleh menjejaskan markah keseluruhan kita uh, ya. Jadi setiap markah walaupun 0.01 tu kita perlu jaga. Okey. Okay, ni satu lagi contoh uh, measurement marking. Kalau kita tengok dekat sini, modus sketching, presentation. Okay, ni yang saya katakan tadi, kalau buat ada markah, tak buat tak ada markah. Contoh dekat sini, M1, markah dia 0.25. Page presentation, maksudnya uh, kertas kita kena bersih, tak ada liquid paper, tak ada yang terlipat. Okay, jadi dia akan tengoklah. Kalau ada salah satu je tanda, dia terus no so terus tak ada markah ya dan juga uh, ni M2 sketches all complete in ink maksudnya okey uh, untuk sketching biasanya memang kita akan melukis dulu menggunakan pensel dan kemudian bila dah siap kita ikut uh, kita ikut dengan pen dan kemudian kita padam tapi kadang-kadang uh, kita padam tu tak hilang semua ada sikit je kesan pensel itu pun akan jadi no juga So tak ada markah untuk uh, uh, yang ini ya. Dan yang ketiga ini uh, okey sketches ataupun technical drawing uh, kita mesti buat jumlah yang betul. Kalau kita uh, kalau dia kata kena buat 8 so kita kena buat 8 lah. Kalau 4 4 lah. Tapi kalau kita lukis tak mengikut uh, jumlah yang betul, so sekali lagi akan jadi no. Uh, untuk measurement marking ni dia memang tiada toleransi buat ada tak buat tak ada okey okey masih teknik description lagi okey ini adalah um, apa penilaian okey spesifik penilaian apa yang dinilai uh, dalam fashion technology kita ada lima um, lima kriteria kita ada A B C D dan E okey kita tengok dulu kategori A iaitu design Okey, apa yang dinilai untuk design? Okey, design ni uh, ada banyak ya dia ada pada modul uh, modul sketching, modul draping dan juga modul construction. So, markah design ni besar. Okey, apa yang dinilai adalah creativity, original, concept dan innovation. Maksudnya uh, setiap design yang kita buat tu uh, dah tentulah kita perlukan a uh, creativity, ya. Yeah. Desain, kalau kita buat yang biasa-biasa, datin apa um, macam sebenarnya kita apa membuang markah kita sebenarnya. Nah, dalam fashion design creativity nombor satu. So apa-apa yang kita buat dalam uh, modus sketching, draping, construction, uh, kita kena ada ada ciri-ciri kreatif tu. Kreatif sebab creativity ni akan um, menyumbang markah yang tinggi ya dan juga design yang inovatif. Okay, seterusnya use of the element and principle of design. Okay, ini yang penting tadi yang masa awal tadi. Okay, setiap peserta mesti tahu elemen dan prinsip rekaan supaya rekaan yang mereka hasilkan menepati ciri-ciri yang elemen dan principle baik pada segi gabungan warna Uh, apa uh, susun maksudnya proportion pada pakaian kita di mana nak letaknya poket di mana uh, bagaimana nak nak uh, nak adjust uh, collar tu supaya nampak cantik paras collar dengan okey so memang kena banyak buat kajian lah tentang elemen dan principle of, of design ni okey yang ketiga adalah handling or supply materials okey maksudnya macam hmm, kita kena tahu Uh, material yang, yang disediakan oleh pihak world skill um, ada banyak jenis ya jadi kita kena pandai sesuaikan uh, jenis material kadang-kadang ada tebal ada nipis jadi um, sesuai tak dengan design yang kita nak buat uh, maksudnya am um, kadang-kadang uh, nipis tapi kita buat kita buat design yang sangat berat so macam tak sesuai mungkin akan menjejaskan jahitan dia dan sebagainya. Okey so dia akan nilai juga macam mana kita handle material ni fabric dan kalau untuk draping pula macam dia akan tengok kita betul tak walaupun draping dia akan tengok betul tak era yang kita ambil. Uh, dan juga bahan lain lah macam uh, material ni bukan fabric sahaja Macam fusing, cara kita melekatkan fusing uh, Shoulder pad, uh, cara kita meletakkan shoulder pad betul ke tidak uh, okay? Dan juga kalau ada bahan-bahan uh, untuk embellishment ya. Okey, yang keempat adalah fabric design dan color coordinate. So bagaimana kita menyelaras kesemua ini dalam dalam rekaan pakaian kita eh. Ya. Terutama ini adalah modul 4 construction. Dia ada kita kena sesuaikan fabric yang diberikan, design dan juga color. Dia akan bagi dua jenis fabric, dua oh, sorry, dua jenis warna dan bagaimana kita uh, koordinatkan kita selaraskan warna tu adakah kedua-duanya warna itu perlu kita gunakan sama banyak ataupun adakah warna main color itu banyak uh, essence fabric tu sikit so di situ adalah main peranan dalam kategori design okay, dan akhirnya untuk kategori design adalah technical drawing so technical drawing ni dah tentu kita mesti pandai membuat uh, sketching technical drawing dan kita boleh membaca technical drawing dan uh, kemungkinan juga kita kena belajar juga untuk uh, technical drawing menggunakan komputer. Uh, okay, walaupun sekarang uh, world skill uh, untuk fashion teknologi belum lagi menggunakan uh, apa uh, lukisan teknikal uh, menggunakan komputer sebab mungkin ketangan untuk menyediakan komputer uh, untuk seramai 30 lebih peserta. So, jadi kita masih lagi menggunakan secara manual. Okay. Okey, kriteria B iaitu pattern making. Okey, pattern making ni ada pada modul em um, modul 1 pattern, ada pada modul uh, draping dan juga modul 4 uh, construction. Okey, dia akan tengok kita interpretation of the design. Maksudnya macam mana kita buat uh, pattern, uh, adakah pattern kita tu boleh menga uh, adakah pattern kita itu sama dengan uh, yang kita reka dan juga boleh menghasilkan desain. Uh, Kadang-kadang kita buat desain lepas itu kita buat pattern, bila kita try jahit uh, kita gunting fabrik kita jahit jadi lain tak sama. Uh, jadi dekat sini penting sebab uh, untuk modul pattern dia akan tengok adakah pattern yang kita hasilkan boleh tak menghasilkan uh, pakaian mengikut lataran yang telah diberikan. Okay, yang ini accurate measurement. Okay, dalam uh, pattern making uh, ukuran sangat penting, ketepatan ukuran. Kalau kita uh, belajar kadang-kadang uh, kita ukur, kita ukur dia lari sikitlah, terkurang ataupun terlebih. Kadang kita kata okey tak apalah uh, satu pun ke dua lah okeylah lah terlebih so no no sebab dalam uh, world skill dia mesti uh, tepat. Kalau dia kata 15.5 cm so kenalah 15.5 cm. Tidak tidak boleh terlebih dan tidak boleh terkurang. Okey dan yang seterusnya adalah tape pattern making ataupun draping. Dia di sini kita akan nilai Pola yang kita buat Flat pattern ni pola yang kita draft di atas kertas So kita, uh, dia akan nilai Dia akan nilai pola tu uh, Kebersihan, kemas uh, Pieces dia cukup ke tidak okay? Dan um, juga uh, Kalau draping uh, Draping ni pun sama Salah satu cara untuk menghasilkan pola So draping pun dia akan nilai Ketepatan ukuran, kekemasan ya? uh, So uh, banyaklah yang Perlu dibuat uh, latihan Perkara-perkara ya? ni Okey dan yang keempat pattern accuracy flow through. Jadi sama juga ketepatan pattern contoh ya. Bila kita dah draft pattern, nanti juri itu akan check pattern kita. Contohnya katakanlah bahagian bahu eh, bahagian bahu, bahu hadapan, bahu belakang sama tak ukuran dia. Uh, itu bahu tu bahagian yang simple biasanya pattern untuk world skill akan complicated sedikit So semua bahagian yang kita draft tu mereka akan ukur Mereka akan meshkan antara hadapan dan belakang So jadi ketepatan pattern sangat penting dan dia merangkumi um, banyak markah di situ okay. Dan yang kelima untuk pattern making adalah pattern information Uh, seperti green line, cutting instruction, notches dan lain-lain okay, Selalu kalau kita, uh, uh, perkara ini selalu kita abaikan ya, semasa buat pola Tapi mulai hari ini bolehlah kita uh, disiplinkan diri kita Bila kita buat, uh, buat pattern, kita terapkan perkara-perkara ini Di atas kertas pattern kita, biasanya green line Uh, cutting instruction Iaitu berapa yang perlu digunting Notches uh, Di mana notches untuk zip Ataupun notches untuk sambungan yang lain uh, Selain itu kita tuliskan juga size Sebab ini yang tadi yang permakahan um, Pattern information ni Permakahan dia adalah uh, Measurement marking Iaitu Kalau buat ada markah Tak buat Tiada markah So sangat penting ni ya So uh, kena alertlah lah benda-benda macam ni Tak boleh tinggal dalam pembuatan pakaian. Baiklah, kita teruskan kriteria C iaitu construction. Okey, untuk construction, um, tadi kita dah buat pattern. So, perkara yang pertama dia akan nilai adalah cara kita layout. Layout uh, pattern tadi kita layout di atas fabric. So, di sini dia akan nilailah adakah akan berlaku pembaziran, betul tak ira yang kita ambil dan juga cara kita gunting tu adakah kita letak dengan betul, gunting dengan baik kadang-kadang bila kita gunting fabric kita bergerigi ataupun cara kita susun pola terlalu rapat sehingga sukar untuk menggunting di sini pun ada markah dalam measurement dan juga measurement dan juga judgement Okey, untuk measurement, uh, measurement ni uh, ukuran eh, ukuran pakaian. So kita akan check uh, contohnya bila ukuran diberikan, contohnya labuh lengan, labuh baju. So ukuran tu mesti kita patuh, ya. Eh. Kita tak boleh macam ukuran dia tak ada toleransi. Uh, ukuran tu yang yang penting selalunya markah dia yes atau no sahaja. Jadi dalam kita buat pola, start daripada buat pola tu pastikan pita ukur yang kita gunakan tu masih baik keadaannya, belum pita ukur tu masih orang kata apa? tidak memeri, tidak kembang supaya ukuran kita tidak terjejas. Okay, selepas itu ada all stitching, seams, matching of junction, facing hem dengan lining. Okay, setiap uh, jahitan yang kita buat, maksudnya baju yang kita buat tu, dia akan check keseluruhan Daripada luar ke dalam semua eh, dia akan terbalikkan. Mula-mula uh, dia, dia akan check pada luar, lepas tu dia akan terbalikkan, tengok belah dalam, lengan semua dia akan check. Jadi, kita kena jagalah jahitan kita. Uh, jahitan jangan ada yang uh, tertetas ke benang kita tak trim ya jadi dan juga junction dalam biasanya dalam design dalam baju kita dah pastinya akan ada line yang bertemu so line yang bertemu tu junction tu kita akan check adakah dia tepat dia punya junction tu ataupun dia lari sikit Wah, walaupun dia lari uh, kosong uh, 2mm ke uh, itu dah tolak mahakar dah ah eh uh, sudah so mesti tepat junction dia facing ah uh, facing cari kita uh, pasang facing betul kotak eh uh, selain daripada tu ah uh, interfacing bersama cari kita meletakkan interfacing Okay hem kemasan di belah bawah uh, adakah bawah tu uh, macam kalau kalau kita buat dress ataupun kita buat coat labo adakah di bawah tu rata ataupun uh, bawah dia naik turun naik turun itu uh, semua akan dinilai begitu juga dengan lining ya Okay, yang seterusnya adalah hand sewing dan handling of trims. Okay, setengah setengah uh, test project dia akan sediakan trims ataupun uh, ini masuk dalam modul embellishment. Okay, uh, sekarang ni dah tak ada modul embellishment. Bagaimanapun, trimming tu dia bagi juga untuk kita sebagai uh, tambahan kepada modul construction. Jadi biasanya kalau ada trims ni akan adalah jahitan tangan. So jahitan tangan tu yang dia akan check lah adakah jahitan tangan kita kemas, adakah kita sorok dengan baik jahitan tangan tu ataupun kalau ada trims tu kukuh tak jahitan tangan kita. Okay. Dan yang kelima adalah overall quality of construction. So keseluruhan pembuatan pakaian. So kita akan tengoklah Uh, jahitan kemas ke tidak kalau yang lurus mesti lain yang lurus yang curve mesti curve ya uh, jadi uh, maksudnya keseluruhan lah uh, apa luar dalam semua kita akan check uh, balance dia Okey, kriteria D adalah uh, appearance, uh, rupa keseluruhan dia, uh, general pressing, uh, maksudnya uh, menekan lah proses kita menekan, sebab kalau pakaian kita tidak tekan dengan baik ataupun semasa proses pembuatan kita tidak menekan so pakaian yang kita hasilkan pastinya kurang memuaskan sebab semasa proses menjahit kita sepatutnya telah mula melakukan proses menekan. Jadi bila di akhir pakaian itu nak siap, kita tidak teruklah untuk menekan terutama bahagian-bahagian yang complicated, bahagian yang kecil, bahagian yang sempit seperti lengan ya dan dan sebagainya. Uh, uh, dan juga pressing ni juga dia akan tengok pada fusing. Kadang-kadang kita uh, melekatkan fusing, uh, sorry uh, melekatkan uh, interfacing ataupun kain gam tu, kita lekat tapi dia tidak melekat dengan baik so akan nampak daripada sebelah luar kesan seperti gelembung bubble bubble lah dekat luar pakaian ya. itu semua akan ditolak kemarkanya Okay, drape and shape of the garment a maksudnya drape jatuhnya baju tu cantik ke tidak shape dia balance kiri kanan depan belakang ada shape maksudnya mengikut criteria yang telah ditetapkan ya sebab selalunya kita tengok Uh, bila baju dah siap, orang letak dekat dummy, uh, kalau mana yang cantik tu dah nampak dah uh, apa shape dia terletak dengan baik lah. Uh, baju tu terletak dengan baik pada dummy uh, sebab dia punya shape tu cantik. Eh. Uh, jadi dekat sini pun kena jagalah drip ni sama macam saya kata tadi. Kalau hemming pastikan rata. Uh, jangan hemming tu ada tinggi rendahnya. Okay. Dan seterusnya quality of the finished garment, ah quality pakaian siap. Ah jadi kena tengoklah jangan ada lagi kesan minyak, kesan kapur ke, benang tak trim, berlubang ke ataupun kita lupa nak check fabric ada macam bila setengah fabric Uh, dia ada macam ada benang eh uh, cotton lamb tu dekat atas permukaan fabrik so kita kena elakkan benda tu kena check dulu fabrik sebelum kita memotong ya jangan tiba-tiba ada kesan benang yang rosak di luar pakaian kita uh, itu dah tolak markah ya sebab kita tak orang um, kata apa kita cuai okey dan uh, kita E adalah level of difficulty Iaitu complexity of design dengan pattern Dan complexity of construction technique Okay untuk um, Saya macam saya cakap tadilah Saya selalu uh, cakap dengan peserta Okay design yang kita buat Mestilah semua design bahagian Semua bahagian pakaian yang kita buat Mesti ada ciri-ciri uh, Kreatif uh, dan inovatif Sebab uh, bila kita buat sesuatu yang susah so markah dia uh, dan menjadi uh, kita akan dapat markah yang tinggi dan mereka akan bagi kita dua atau tiga markah. Ah uh, so ini penting sebab uh, uh, level of difficulty ni uh, banyak markah banyak markah ya uh, setiap bahagian pakaian ada contoh ya macam lengan Uh, design lengan Kalau kita buat simple Macam saya kata tadi Kemungkinan kita dapat kosong atau satu Tapi kalau lengan tu Ada dia punya kreativitinya So kita ada harapanlah Dapat dua atau tiga markah uh, yeah. uh, Dan juga construction technique Kalau uh, sebenarnya uh, Teknik jahitan Terpulang kepada kita Kalau kita dapat uh, Buat design yang complicated Dengan Dengan uh, construction yang juga luar biasa dan hasilnya uh, luar biasa so memang tinggilah mata yang kita dapat ya. Uh, jadi dalam world skill ni kita biasanya kita nak tengok yang lain dari lain uh, mesti kita dan uh, dan biasanya kita akan jadi orang yang uh, memperkenalkan sesuatu design atau teknik uh, jadi bila kita dapat uh, membuat kelainan Uh, so insyaallah kita dapatlah markah yang uh, yang kita harap-harapkan. Okay, tengok. Okay. Uh, masih technical descriptions lah. Uh, yang tadi kita dah terangkan tentang apa perkara yang dinilai dan sekarang ini, material dengan equipment dalam technical description juga dinyatakan juga um, tentang infrastructure list competitor box uh, material equipment and tools supplied by competitor in their tools box. Okay, infrastructure list ni akan diberikan kepada semua peserta. Uh, mereka akan dapatlah melalui, forum uh, peserta world skill. dia, uh, dia mengandungi tentang uh, apa bahan yang akan digunakan, uh, contohnya fabric apa, warna apa, berapa banyak, berapa meter, dia akan listkan semua tu Benang ke Interfacing Segala barang yang mereka akan bagi Mereka akan listkan dalam Info social list Selain pada itu juga Dinyatakan juga Peralatan yang mereka akan gunakan Contohnya mesin jet jenis apa Dummy Dan juga apa yang dibekalkan lah, Macam iron ke Iron boards untuk sleeve meja uh, meja kerja so mereka akan nyatakan ya so kita kena bacalah lah uh, infrastructure list ni okey seterusnya dimaklumkan juga dalam technical description competitor box a uh, tools box uh, hanya competitor hanya dibenarkan membawa satu saja tools box tidak boleh bawa lebih ya dan dia pun ada ukuran tertentu uh, semuanya dinyatakan dalam technical description dan juga um, senarai uh, materials, equipment dan juga tools uh, yang peserta boleh bawa dalam tools box. Okey, kenapa eh? kita kena patuh? Okey, ini adalah sebagian contoh um, di dalam technical description senarai alat uh, yang peserta boleh bawa. Uh, ah yeah. ya. Uh, so lebih baik kita ikut saja apa yang dibenarkan Uh, contohnya dan rasanya kalau kita tak perlu bawa, kita tak perlu bawa. Lah. Okay, jadi ini adalah beberapa jen, contoh peralatan. Um, biasanya se uh, semasa pertandingan dijalankan, um, akan ada pemisahan tersbok iaitu pada uh, sesi pagi dan juga sesi petang. Setiap hari, kalau tiga hari pertandingan, So tiga hari lah pagi petang terus buat peserta kita akan di spot check oleh sekumpulan uh, expert. Biasanya ada dua tiga kumpulan lah ya, yang, yang akan round um, tengok uh, peralatan. Ya. Contoh macam ni. Okay, jadi uh, uh, biasanya saya selalu pesan sebab kadang-kadang kita ni suka bawa banyak barang. Uh, kadang barang yang kita tak guna pun kita bawa. Uh, macam nak bagi semangat ke uh, Macam tu uh, Tapi sebenarnya uh, Bila kita bawa banyak barang, barang Walaupun barang tu tidak disenaraikan kita boleh bawa bila kita bawa dan bila expert periksa dan mereka akan ambil barang-barang yang yang tidak dibenarkan itu dan akan pulangkan kepada kita selepas tamatnya pertandingan jadi apa yang berlaku kadang-kadang uh, peserta bila dia tengok uh, satu kumpulan expert ni datang dan check terus box, hati dia dah berdebar-debar so dia dah mula hilang fokus sebab mengenangkan barang dia yang akan diambil oleh expert So, uh, jadi lebih baik kita bawa sahaja apa yang kita perlukan. Uh, jangan bawa lebih, ya. So, jadi macam hati kita dah tak boleh fokus, fikiran kita terganggu sebab checking ni akan berlaku uh, pagi dan petang setiap hari. Walaupun hari ni kita bawa dia rampas, so besok kita bawa lagi, so dia akan rampas setiap hari. Okay. Okay. Uh, tentang technical description tadi uh, secara ringkas saya dah share tadi. Okey, sekarang saya masuk dengan test project. Okey, untuk fashion technology um, sebelum ni kita ada lima modul iaitu uh, pattern, kita ada uh, sketching, kita ada draping, kita ada construction dan kita ada embellishment iaitu hiasan. Lah. Uh, tapi um, dalam beberapa tahun kebelakangan ini Dah jadi empat modul Iaitu pattern, sketching, draping dan construction Bagaimanapun untuk trimming ataupun hiasan Ada juga dimasukkan di dalam modul construction Maksudnya tetap uh, ada juga embellishment tu, Tapi dia tidak berdiri sendiri Dia di dalam modul 4 uh, ya yeah, Modul construction Okay test project yang akan saya uh, sharekan ini berdasarkan world skill competition Kazan 2019 okay, so kita tengok Okay, ini adalah test projek fashion technology modul 1 iaitu pattern and lay okey uh, masa yang diberikan hanya 3 jam apa tugas yang peserta kita kena buat mereka kena uh, draft a uh, pattern skirt dan selepas draft pattern mereka kena layout di atas fabric yang telah disediakan. Okey untuk modul ni biasanya peserta kita kena berdiri selama tiga jam ya. Uh, mungkin dia dia hanya akan duduk dalam 1 minit 15 minit je untuk membuat a uh, pattern information. Okey so kita tengok. Okey ini arahan dia. Okey a um, computer will competitors will make a set of pattern for a skirt. Uh, so no lining. According to the technical drawing, technical information and the measurement of the dress form, there will be no block provided. Competitors must do a pattern layout on the fabric. Okay, maksudnya um, bila pertandingan bermula uh, di atas meja, uh, peserta telah disediakan satu gambar technical, iaitu pandangan hadapan dan pandangan belakang berserta ukuran. Uh, gambar sikit yang mereka kena draft pola. Okey, untuk makluman semua, modul ini adalah mes adalah misteri kerana peserta kita tidak tahu apa jenis skirt yang mereka kena buat polanya. Okey, jadi sepanjang tempoh latihan sebelum kita pergi ke world skill, uh, peserta kita kena training semua jenis skirt. Uh, skirt flare ke, skirt pleat ke, Eh, ha? uh, semua kita kena semua sikit kita kena buat sebab kita tak tahu sikit apa yang akan uh, yang akan diberikan kepada kita. Okey. So tengok kat sini. Okey. Selalunya kita akan terima kertas macam ni lah. Ada sikit pandangan hadapan, ada sikit pandangan belakang dan juga ukuran. Uh, jadi Time inilah, waktu inilah bila peserta kita pergi je dekat uh, meja kerja dia, dia terus tengok um, gambar teknikal ni dan ukuran so dia kena cepatlah berfikir uh, skirt apa ni uh, adakah ada potongan di situ ada pleat ke ya yeah. uh, dia kena tengok betul, betul ada ikatan pinggang ke ataupun pakai lapik ke ada dart okey kalau kita tengok dekat sini skirt ni adalah uh, asymmetrical skirt okey dalam uh, pertandingan world skill biasanya uh, skirt yang diberikan uh, bukan yang mudahlah dan dan kebanyakannya adalah asymmetrical uh, design untuk bahagian hadapan. Uh, jadi kalau tengok pada gambar ni, peserta kita kena cepat berfikir apakah jenis skirt dia, apakah uh, teknik dia, yang perlu dia buat sebab dia kena uh, mendraft pola skirt ini hadapan dan belakang siap dengan uh, pattern information dan juga pola yang dihasilkan mestilah telah dimasukkan um, sim allowance um basic claim uh, dan mesti kemas dan cantik. Okay, jadi uh, dalam masa 3 jam peserta kita kena dra pola um buat uh, dengan siap dan siap gunting semua dan kena buat layout di atas fabric ya. Okey, ini adalah peserta Worskill lah yang sedang membuat pola uh, apa, uh, pattern, pattern skirt. So masa tiga jam tu sebenarnya sangat singkat ya sebab kadang-kadang kita sendiri terkejut dengan desain yang diberikan kepada kita. So kita ambil masa untuk berfikir, untuk memikirkan apa teknik yang digunakan, mana bahagian yang perlu digunting, mana bahagian yang perlu dilipat ya. Okey, dan pola yang disubmit mestilah pola yang bersih. Bukan pola yang kita uh, contohnya macam um, kita perlu cut and slash uh, Bukan pola itu pola yang kita submit mesti pola yang dah cantik Yang dah bersih Okay so okay sebaik saja sudahnya kita draft pola Dah siap data information kita kena buat tanda notches um dan masukkan basi seam allowance kita, uh, dah siap semua tu kita kena lay pola-pola ini di atas fabric yang disediakan okey so apakah yang dinilai di sini adalah uh, adakah berlakunya pembaziran cara kita susun ya tengok betul tak error kita buat um, ya betul tak pieces yang kita nak gunting kalau atas uh, pattern tu ditulis cutting 2, so kita kena uh, potong dua lah. Kalau cutting 1, one, one lah. Kadang-kadang kita terlupa uh, fabric tu nak cutting 2 tapi kita buat satu je pola dan hanya sekeping fabric sudah so salah dekat situ. Ya. Dan cara kita pinkan pola di atas uh, apa um, uh, fabric pun ada markahnya. Bagaimana cara kita meletakkan pin, uh, semua tu ada markahnya. Okay. Okey, ini untuk modul satu. Okey, seterusnya adalah test project modul dua iaitu draping. Uh, draping ni masa dia satu jam tiga puluh minit. Apa yang yang peserta kena buat, kita kena drape uh, fabric di atas dummy. Pin sahaja uh, to copy a mystery uh, image provided. Maksudnya dia akan berikan kita lakaran untuk kita tiru Uh, tiru eh uh, tiru uh, buat di atas dami maksudnya kita kena potong-potong lah kain tu okey macam mana contoh dia macam ni okey create a copy of a mystery dress which will come from a ballot draw okey uh, ini pun sama dia sama macam um, uh, pattern skirt tadi ya eh? kita tidak tahu apa, uh, gambar apa yang kita akan buat so kita kena training semua jenis uh, design uh, jadi di sebelum uh, bermulanya pertandingan gambar ini akan diundi dulu oleh chief expert so kami semua pun tak tahu apa gambarnya so bila dah diundi gambar yang terpilih tu akan diletakkan di atas meja setiap peserta so kita kena pandailah baca uh, apa baca gambar rajah fashion ni macam yang saya sebut mula-mula tadi tu eh kita kena pandai baca um, uh, design dia. Kalau kita tengok dekat sini, um, dia walaupun dia fabric berbunga, tapi kita nampak dekat situ ada line di situ ya. Uh, line daripada uh, sini, uh, ada line bentuk S di sini. So kita kena buat, kita kena uh, kita kena keliko, kita menggunakan kain keliko ataupun belacu. So kita kena buat design bahagian hadapan. Exactly. Kita kena tiru sebijik-sebijik macam apa yang gambar ni bagi. Okay, macam mana kalau dia fit, kita kena buat fit lah. Kalau dia ada pieces lain ke apa ke, ke, kita kena buat. Okay. Ini bahagian hadapan sahaja yang kita uh, tiru. Tetapi untuk bahagian belakang, uh, dia perlukan kreativiti kita untuk buat design bahagian belakang. So kita kena pandailah uh, buat ah uh, flow through dia daripada depan ke belakang sebab itu dia tak bagi uh, pandangan belakang sebab dia suruh kita buat sendiri menggunakan um, daya kreativiti kita ya, untuk hasilkan okey ini adalah um, peserta kita ke tengah buat model draping ya okey untuk buat model draping ni sebelum kita bermula kita kena buat um, construction line dulu pada dummy Uh, biasanya Keliko dengan construction line uh, Ni kita akan buat pada Hari familiarization Dan sebaik sahaja bermula uh, Peserta kita kena buat Design line, so macam tadi Dia tengok gambar uh, Gambar apa yang dia kena buat, so dia Akan uh, buatlah Design line di atas dummy, pentingnya Buat design line tu, ya kena tengok macam uh, Proportion dia Betul ke tidak, ya. uh, kalau ada Lisu tu di mana kedudukannya Uh, so, dia kena buat sampai belakang, design line. Okay, macam saya katakan tadi, bahagian belakang adalah kreativiti peserta. Dia kena cepat berfikir apa nak buat pada bahagian belakang tetapi still ada kesenambungan dengan bahagian hadapan. Okay, so kita tengok ni. Okay, ini adalah contoh draping. Uh, tapi ini bukan yang world skill uh, di Kazan punya. Ini pertandingan di China. Okay, so bahagian hadapan biasanya akan um uh, kita copy image daripada gambar diberi tapi bahagian belakang kita kena buat sendiri dan bahagian tepi pun sama so apa yang dinilai pada draping adalah okey pertama sekali uh, dia akan tengoklah rupa uh, adakah sama uh, lab, kalau dia labu labu paras mana mesti lah sama dengan gambar yang dia bagi ya kalau ada lisu ada dart uh, semua dia akan nilai dan juga era fabric yang kita gunakan walaupun ini adalah Um, kain calico Ataupun kain belacu uh, Dan walaupun nampaknya dia ada Gadges dekat situ uh, Kita tetap akan tengok era dia Betul tak era fabric yang dia ambil ni Ataupun dia main letak sahajakah uh, yeah. Lepas tu cara kita semat Peniti tu pun um, Akan dinilai juga Adakah kita uh, Menggunakan cara yang betul Ataupun kita main semat sahaja Dan juga kalau kita tengok uh, Gambar yang sebelah tepi ni dia akan nilai eh daripada depan ke belakang eh? maksudnya sisi sisi depan ke sisi belakang uh, bahu hadapan ke bahu belakang uh, ada tak dia punya kesinambungan dia flow through dia okey uh, ini adalah untuk draping okey test projek yang ketiga adalah um, sketching Okey, sketching ni masa dia sangat sekejap, um, hanya satu jam sahaja. Uh, dan apa yang mereka kena buat, mereka kena sketch uh, gambar fashion baju mengikut target market dan juga bergantung kepada sampel fabrik yang diberikan. Okey, so kita tengok apa dia punya syarat-syarat. Uh, Okey syarat-syarat dia adalah seperti ini ya. Ini adalah empat perkara yang akan diundi sebelumnya sebelum bermulanya pertandingan iaitu dia ada Fast Fashion Spring Summer, Fast Fashion Autumn Winter, Couture Spring Summer dan Couture Autumn Winter. Okey kalau terundinya Fast Fashion, peserta kita kena buat empat lakaran hadapan dan empat lakaran belakang. Dan kalau Couture yang terundi, dia kena buat dua pandangan hadapan dan dua pandangan belakang dan juga dia kena sesuaikan lakaran tu dengan fabrik yang akan diberikan. Ah uh, maksudnya dibuat lakaran tu bergantung pada kesesuaian fabrik. Okey, um dekat sini dia terus uh, spring sama atau winter. Jadi disebabkan kita ni bukanlah negara empat musim, jadi um agak sukar kadang-kadang peserta kita nak memahaminya so kena lah buat kajian uh, sebab uh, apa itu uh, musim ya eh, spring sama autumn winter kadang-kadang kita fikir okay, autumn winter semua orang pakai tutup kan labuh semua suap panjang uh, tak juga sebenarnya kadang-kadang mereka pun pakai mini skirt ya bersama legging uh, so kena banyak buat lah tentang uh, apa musim ni uh, musim yang diberikan ni okey so sketching ini akan uh, Uh, apa hanya satu jam saja yang diperuntukkan so sketching yang cantik macam mana eh sketching yang cantik tu seolah-olah baru keluar daripada printer uh, sangat cantik sangat bersih line yang sangat cantik garisan yang sangat cantik tidak ada sebarang uh, point pen uh, tidak ada kesilapan tidak ada kesan pensel dan juga kalau kita buat uh, apa Raffles ke apa ke uh, ben, uh, design lakaran tu nampak sangat hidup sangat cantik ya. Okay. Okay, ini peserta yang sedang membuat uh, modul um, sketching. Okay, semasa world skill kazan. Okay, mereka hanya bagi tiga helai kertas sahaja. Jadi kalau kita sebenarnya tak ada kertas extra. Uh, dia cukup-cukup saja so kita tak kalau kita melakukan kesilapan so tidak akan diberikan kertas extra so memang sang uh, memang agak tough juga dalam masa sejam kita kena buat lapan lakaran dalam keadaan yang sangat uh, orang kata design tu kena sangat bersih uh, tidak boleh berlaku sebarang kesilapan Okay ni saya uh, sharekan contoh sketching future spring summer Okay uh, macam saya kata tadi kan wow. Walaupun uh, kita kena tengok musim tu spring summer kucio kucio ni apa dia dia adalah pakaian yang um, yang dibuat satu khas eksklusif uh, yeah. jadi kita kena kalau kucio dia punya design kena complicated lah uh, kena maksudnya dia bukan mass production so dia kena cantik apa orang kata kena eksklusif pakaian dia okey ini adalah kucio spring summer contoh Okey, pandangan hadapan, belakang, hadapan dan belakang. Maksudnya dua pandangan hadapan, dua pandangan belakang. Apa yang perlu ada dekat sini? Desain ni kreatif ke tidak? Kita kena tengok lah. Ada variety ke tidak? Ada tak kesinambungan antara desain satu dan desain dua? So kita kena tengok ada variety ke tak ada. Ada situ semua ada markah yang mula-mula saya, yang saya cerita tadi. Okay. Nah, ini masih lagi contoh sketching, kucur spring summer Dekat sini ada fabric yang diberikan. So, kita boleh tampal fabric tu di sini. Okay, macam ni dia buat label. Dia labelkan. dia labelkan sini fabric 2, fabric 1. Ada gathers, zip, fabric. So, label pun boleh. Uh, kalau macam ni uh, tiada level pun boleh Tapi walaupun tiada level dia, Kita kena tahu di mana letaknya opening uh, baju tu Setiap pakaian mesti ada opening lah Macam mana nak pakai, macam mana nak nak ditutupnya Lepas tu boleh tak uh, Selain pada itu akan dinilai juga pada sketching ni Boleh tak pakaian ini uh, dipakai uh, Boleh jadi tak baju ni, variability tak baju ni uh, Okay Maksudnya kita buat desain tu kita kena nak fikir juga kita tak boleh buat buat saja. Tapi kita tak tahu pakaian tu uh, boleh dijadikan uh, Physicalnya boleh jadi ke tidak. Uh, so kita kena fikirlah ya. Um, bila buat baju, buat pakaian kita tengoklah boleh tak dipakai dan kalau kita letak aksesori-aksesori macam ni adakah dia mengganggu, adakah dia bersesuaian. So itu semua akan dinilai ya. Okey ni tadi yang label tadi boleh label tiada masalah untuk kita label tapi tulisan mestilah kemas mestilah cantik dan senang dibaca okey tiada langsung sebarang ke, uh, tulisan apa uh, pencil uh, semuanya mesti pakai pen mesti pakai ink okey okey ini adalah uh, contoh fast fashion spring sama punya uh, lakaran okey Biasanya fast fashion spring summer ni adalah Pakaian yang mass production Jadi uh, pakaian dia tidaklah complicated Ya, yeah. uh, Biasanya dibuat di kilang So design dia pun uh, agak limited uh, Walaupun mass um, production Design tu limited Tetap kena ada uh, Ada tak kreatifnya di situ uh, Ada tak uh, design tu lain sikit contohnya depan ni ada poket, kalau tak ada poket kosong pula. Ha nanti dah kurang pula markahnya. So walaupun design tu simple, kita kena cari apa detail design yang kita boleh tambah yang untuk menonjolkan a design kita. Okey, apa keistimewaan pada design yang kita buat? Okey. Okey, ini adalah modul yang terakhir uh, construction test project modul empat, construction dan modul ini um, dia ada um, masa yang, masih yang diperuntukkan 12 uh, 12 jam 30 minit modul ini mengandungi markah yang paling banyak sekali dalam keseluruhan modul uh, okey arahan adalah uh, kita kena design buat pattern dan jahit code apa according to the ballot draw okey akan ada ballot dia nanti saya tunjuk dan kita menggunakan ah uh, industry machine yang uh, maksudnya yang disediakan kita boleh menggunakan ah uh, mesin jahit mesin fusing mesin jahit tepi dan sebagainya uh, dan kita kena finish uh, some parts of the garment dengan hand sewing uh, bila ada hand sewing tu maksudnya ada ada macam ada trimming lah yang disediakan dan akhir sekali kita kena press dengan cantik dan buat finishing dengan kemas Okey so kita tengok apa dia dia punya arahan seterusnya Okey, maaf ada gangguan sikit Okay. Okay, ini adalah arahan dia. Okay, peserta kena design, kena uh, buat kod yang berlining uh, dengan tema Royal Rusia. Okay, jadi um, kita memang dah tahu kita kena buat kod eh, tapi ada syarat-syaratnya ada elemen yang kita kena patuh. Okey, dekat sini ada empat elemen. Elemen yang diberikan ini akan diundi sebelum bermulanya pertandingan. Contohnya elemen yang pertama adalah asymmetrical atau symmetrical. Uh, maksudnya design kita tu uh, symmetrical atau asymmetrical. Asymmetr uh, Kalau semi symmetrical kiri kanan dia sama. Kalau asymmetrical kiri lain dan kanan lain ya um yang kedua dia ada, ada collar so ada tiga pilihan collar di situ kita ada stand collar, shawl collar, um, dan collar and lapel. Okay. Dan yang ketiga elemennya adalah pockets. Juga ada tiga pilihan pocket, patch pocket, welt pocket, jetted pocket, uh, with or without flap maksudnya boleh buat dengan ada penutup atau tiada. Dan sekurang-kurangnya dua. Maksudnya di sini kalau kita hanya buat satu poket je. So kita dah salah lah ya. Kita tak menepati arahan. Dan yang keempat untuk lengan. Dia ada turn back cuff. Atau face uh, sleeve hem. Okay. Turn back cuff ni maksudnya macam cuff yang kita naik ke atas. Uh, face sleeve hem ni. Um, uh, sleeve uh, belah dalam ni kita pasang lapik. Uh, pasang facing Okey jadi uh, keempat-empat perkara ni akan diundi sebelum bermula pertandingan. Jadi sebaik sahaja undian dibuat peserta kita kena cepat. Um, cepat menyusun design, mengatur design. Apa yang kita kena, nak buat. Contohnya kalau dia cabut undi asymmetrical, uh, stand collar, uh, patch pocket, uh, turn back cow. So contohnya uh, mesti cepatlah peserta kena pantas memikirkan desain mungkin sebelum kita dah training sebelum tu lah apa yang kita nak buat sekiranya asymmetrical, symmetrical so kena kena buat seandainya peserta kita tersalah uh, elemen uh, katakanlah kena buat patch pocket tapi dia buat welt pocket uh, untuk markah pocket kita dah kosong dah kat situ ya okay. jadi kena betul-betul lah. Uh, jangan salah elemen. Salah elemen, bahagian elemen salah tu kosong markah. So tak ada markah. Okay. okay. selain daripada elemen yang diundi ni yang kita kena patuh, ada lagi arahan dia. Okay, arahan dia adalah... Um, Okey, kod uh, mesti ada, eh, mesti full lining sama ada attach ataupun berasingan. Uh, mesti full lining lah. Uh, tangan semua kena lining full dan dia ada bagi ukuran dekat situ labuh akol uh, ah uh, labuh uh, ah maxima labuh minima so kita kena patuh. Uh, ini ukuran ni kita kena ikut. Uh, salah ukuran, terlebih ke terkurang ke? Uh, tolak makan eh. sebab sebenarnya ukuran ni tak patut salah sebab kita dah uh, dah dinyatakan dengan jelas so kita ikut saja. Okay, dan dekat situ kita kena gunakan contrast fabric somewhere in the design. Dia akan bagi kita uh, dua jenis fabric. Uh, main fabric satu dan contrast tu, SM fabric tu. Biasanya uh, sikit lah dalam satu lima meter ke. Uh, jadi kita kena gunakan di mana-mana dalam design yang kita buat. Kalau kita tak guna, uh, hilang lagi markah. Yeah? Okay, dan kita kena buat dua sleeve. Di situ ada ukuran panjang sleeve dia. dia minimum daripada leher dan maksimumnya 90 cm. So semua yang mana ada ukuran ni mereka akan ukur. So se apa sepatutnya tiada, tiada masalah lah. Sebab ukuran tak banyak kan. Dia dah bagi dan kita boleh ikut dengan baik. Okey, lepas tu dia ada separate sleeve. Okey, maksudnya separate sleeve tu sleeve tu kena berasingan lah daripada badan. Tidak boleh sekali ya. Um, dengan shoulder pad, uh, dia akan sediakan dua shoulder pad. Satu shoulder pad yang jaket biasa, satu yang regular punya shoulder pad. Dan juga dia di sini dia ada functioning throat closure at least one. Okey, ini dia yang yang perlu jahitan tangan tu. Uh, functioning Frog closure ni adalah butang gancu ataupun butang mandarin kita selalu panggil tu yang selalu ada pada baju Cheongsam. Tapi butang tu kita kena buat sendiri. Mereka cuma sediakan tali dia sahaja. Peserta kita kena buat butang tu. Ya? At least one. Kalau tak buat, habislah markah dekat situ sebab untuk frog closure ni sahaja kalau saya tak salah markah dia um, dalam 6.25 jadi kalau kita tak buat habislah markah kita 6.25 tu sebab dia markah dia uh, ada kita markah kita buat markah kreativiti apa uh, tu uh, markah dia punya jahitan dia kukuh ke tidak So banyak markah dekat situ. So uh, kita tak boleh semena mena buang-buang markah ya. Okey dan yang terakhir syarat dia no row edge uh, allowed. Maksudnya uh, tak ada bahagian yang uh, yang tidak dikemaskan, semua kena kemas, semua kena tutup Tidak ada yang berjurumbai, tidak ada yang terbiar, tepi kain, tak ada Semua kena tutup dengan kemas Okey, itu dia syarat dia, so kita tengok Okey. Okey, ini adalah um, modul empat tadi. Okey, mereka uh, tengah buat construction uh, Court Royal uh, Russia. Okey, um, modul ini ada 12 jam 30 minit dan dia ada uh, merangkumi markah yang terbesar sekali pada modul ini contohnya saya bagi macam daripada daripada awal tadi saya terangkan kita kena ada kreativiti sebab kreativiti pun mera, um, menyumbang markah yang tinggi contohnya setiap bahagian pada baju ini uh, seperti collar, um, lengan, pocket semuanya ada markah difficulty dekat situ jadi katakanlah kalau dia kata collar and lapel so kita tak bolehlah buat collar yang basic macam saya terangkan pagi awal tadi kalau kita buat collar basic kita akan dapat dapat makan kosong atau satu jadi setiap bahagian pakaian tu kita kena buat yang ada difficulty punya design collar tu at least kita buatlah berlapis ke ada slash ke ada insert piping ke ada pintak so jangan biarkan collar semata-mata simple seperti itu Uh, dan juga uh, lengan Walaupun lengan tu uh, Dia kata uh, uh, Ini soalan dia uh, Turn up cuff kan uh, Cuff dia pandang atas Kalau kita semata-mata buat cuff itu sahaja So markah kita sangat rendah Kita hanya dapat kosongan satu sahaja So kita kena buat sesuatu pada bagian lengan Kita kena Lengan tu kita kena tambah uh, Maksudnya Di peringkat world skill Kita tidak boleh patuh macam uh, Okay kalau cuff markah semata-mata tak boleh. So kita tak akan dapat apa-apa markah lebih di situ. Kalau even kalau kita buat kaf, kita boleh buat piping pada kaf. Itu paling sikitlah. Mungkin kaf tu dengan pelbagai gaya. Ha, itu pada kaf dan kita kena buat sesuatu pada lengan maksudnya kita jangan buat lengan kosong lengan yang biasa kita kena insert creativity uh, dan inovati inovatif di situ supaya kita dapat markah lebih ya sama juga dengan pocket kalau uh, macam page pocket, uh, jetted walaupun uh, jetted dengan web tu hanya ada uh, apa bibir tu kan so yang bibir yang jetted yang web uh, tu pun kita kena Uh, buat sesuatu kat situ jangan biarkan dia kosong semata-mata. Uh, jadi bila kita biarkan kosong kita kita buat semua basic saja so kita tak dapat makan lebih. Uh, kita hanya dapat makan basic sajalah. Ah uh, okay sama juga dengan bahagian-bahagian lain. Ah uh, bahagian hadapan uh, kita kena masukkan bahagian belakang. Kerja, uh, memang kerja kita lebih tapi um, dan pastinya kita dapat extra mark dia okay, macam saya selalu saya selalu cakap dengan uh, peserta saya selalu cakap dengan peserta macam okey kita semua uh, masuk saja pertandingan uh, kita semua sama setiap peserta sama kita telah diberikan 100 markah 100 markah dah ada pada kita uh, jadi apa yang menyebabkan markah kita semakin ditolak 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 tu adalah uh, hasil kerja kita jadi semua orang dapat markah sama. Masuk je dah kredit dah 100 markah. Jadi kekalkan 100 markah yang kita dapat tu. Jangan biar setiap kali penilaian. Mereka akan tolak, tolak, tolak dan tolak. Sehingga markah kita dah tinggal sedikit. Ya. Jadi kita kena jagalah kualiti kerja kita. Setiap apa yang kita buat tu kita buat dengan yang terbaik. Okay. Dan lagi satu saya selalu cakap dengan peserta. Kita bila masuk pertandingan kita diberikan bahan yang sama, benang yang sama, kain yang sama, mesin alat pun sama, mesin yang sama, meja kerja sama, iron yang sama dan juga masa yang sama. Semua orang dapat masa yang sama, adil. Seorang dapat 12 jam setengah, semua dapat 12, 12 jam setengah. Jadi kenapa kita tak buat sungguh-sungguh kan? Sebab bila di, di akhir pertandingan, tamat di pertandingan, kita akan tengok hasil kerja orang lain sangat sangat cantik, sangat kemas, sangat kreatif. Uh, kalau kita tak setanding dengan orang itu, kita akan rasa kecewa lah. Uh, jadi kita kena buat bersungguh-sungguh sebab semua apa setiap peserta dapat perkara yang sama. So kalau orang tu boleh buat dengan kemas, cantik, kreatif, inovatif, so kita pun kena buat macam tu. Ya, yeah, supaya uh, bila di akhir pertandingan kita tak ada lagi Uh, kecewa tengok uh, peserta lain punya cantik Kita punya kurang uh, So buat itu sungguh-sungguh ya? Dan lagi satu um, Tips dia Mana-mana uh, modul yang Masa dia pendek Contohnya macam sketching tadi satu jam draping satu jam setengah uh, Pattern tiga jam Okay modul-modul yang masa dia pendek ni uh, ialah markah dia pun Uh, kuranglah berbanding modul yang uh, Masa dia dipanjang. Tetapi modul yang masa pendek ni lah markah dia kita tak boleh buang. Kita kena ambil setiap modul ni full mark. Uh, sketching full mark, draping full mark, uh, pattern and lay full mark. Sebab markah dia dah lah sikit lepas tu kita nak buang-buang kan. Tolak lagi tolak so jangan. So pastikan modul yang sikit ni kita ambil semua markah dia. Kita kena target full mark. Okay. Untuk modul yang Uh, construction yang 12 jam 30 minit ni yang uh, markah dia paling tinggi lagilah kita kena kita kena lagilah kita kena uh, fokus sebab mungkin modul tiga modul pertama tadi pattern sketching draping mungkin kita dah melakukan kesilapan so modul construction ni untuk kita tebus balik so kita kena ambil semua format daripada construction kan sebab kita mungkin bila kita dah sudah kita sudah alamat tersilap buat pattern, tersilap buat sketching, draping, so modul yang akhir ni markah dia uh, banyak besar, so, sama juga kita kena kekalkan markah tu. Okey, itu tiga tips eh. Okey, so, uh, so sekarang uh, saya uh, saya dah terangkan tentang technical description, marking scheme dan test project. So kita kembali kepada moderator Uh, para peserta kita akan hentikan pembentangan dari puan Azaz seketika bagi memberi uh, laluan untuk selingan kita nak adakan quiz ya quiz tak tak lama 5 minit saja lebih kurang bagi menceriakan suasana uh, dan menguji minda para uh, peserta berkaitan dengan pertandingan kemahiran jadi quiz uh, ni nanti kita akan put link eh, dekat anda punya chat room ataupun comment FB cuba check dulu dah ada link tu ke belum, belum. Belum? Uh, belum lagi. Okay. So nanti apabila uh, masa quiz tu nanti kita uh, ada beberapa soalan yang ditanyakan general. Kalau sempat mungkin boleh google. Okay. Kita akan memberikan hadiah kepada tiga pemenang uh, dengan jawapan yang betul dan terpantas. Okay. Dan kita akan uh, uh, postkan hadiah berkenaan kepada semua peserta yang uh, menang. Jadi kita akan umumkan pemenang tu nanti di akhir sesi siaran langsung ini. Jadi diharapkan peserta semua bersedia untuk selingan ini untuk kuis. Tak tak lama 5 minit saja. Dah ya. Okey, kalau uh, boleh sekarang uh, ada link uh, yang kita dah pin kan di chat room untuk Zoom ataupun di ruangan FB anda. Okey. Cuba klik dan jawab soalan sepantas mungkin Okey, jawapan yang tepat paling tinggi Dan masa yang paling pantas Kita akan ambil kira Dah ada kan? Okey, kalau kat situ link quiz webinar Fashion Technology Okey okay. <laughs> okay, Okey, boleh terus klik dan terus jawab soalan Okey ada ya para peserta? Okey, lima minit saja. Uh -uh. Okey, kalau dah masuk terus dia jawab soalan tu. Soalan tu uh, nanti uh, di dalam bentuk Excel ya. Excel ya Puan Manira. Uh, kalau macam tak ada, cuba refresh anda punya FB ataupun Zoom tu nanti kita nampak link tersebut. Okay, link quiz webinar fashion technology. Okay. Okay, dia kalau dah jawab tu submit lah. Okay, kalau dah terus kata soalan satu, dua, lebih kurang sepuluh soalan, terus submit. So, saya bagi masa lah dalam lima minit ni. So, uh, bila saya kata dah... Uh, habis saja jawab nanti baru kita akan kembali ke sesi pembentangan oleh penceramah Puan Razah. Soalan tu tak semestinya soalan dalam bina fashion tapi general dalam pertandingan kemahiran. Kalau yang dah biasa dan mungkin sentiasa begitu perkembangan pertandingan kemahiran mungkin uh, kebanyakan jawapan tidak asing lagi lah. Uh, kalau yang kalau rasa sempat nak google Uh, bolehlah google. Uh, hadiah kita akan berikan kepada tiga pemenang terpantas dan jawapan paling tepat dan kita akan postkan. Sedang menjawab ya semua. So, kita saya pun menunggu queue daripada uh, technical kalau kata dah habis terus uh, kita kita akan stop kan dah ada dah ada ramai menjawab. so jangan lupa tekan link tersebut, quiz. Untuk menambahkan pengetahuan para peserta berkaitan pertandingan kemahiran, bukan saja fashion tapi secara general lah, secara keseluruhannya Link tersebut, link quiz webinar fashion teknologi ada di bahagian ruangan komen FB dan juga di chat room bagi Zoom. Kita just take dalam lima minit saja. Untuk pengetahuan semua webinar pada hari ini Merupakan siri uh, Terakhir bagi fasa Satulah mungkin nanti kita akan sambung Untuk bidang-bidang lain nanti pada masa uh, Pada tempo yang Kita akan umumkan kemudian Ya yeah. uh, jadi untuk uh, Siri kata Siri pertama ni kita dah laksanakan Untuk sampai untuk fashion teknologi Kita sudah ada sembilan uh, Siri ataupun sembilan cerita, Sembilan episod lah Aa, dengan sembilan bidang pertandingan yang telah kita kongsikan dan hari ini merupakan yang terakhir. So sebab tu kita buat satu apa tu aa, special sikit lah hari ini. jadi kita nak bagi giveaway lah kata kan macam Facebook live ni aa, dan juga Zoom kita nak bagi giveaway lah tapi kena jawab soalan dulu. Ya soalan quiz yang simple je. Aa, kalau rasa, rasa macam tak tahu sangat, tak sempat sangat tak apalah tembak je lah. <laughs> okay, Sebab ini untuk uh, menambah pengetahuan dan juga kalau mungkin kalau salah nanti boleh Google balik jawapan apa jawapan yang uh, tepat ya. Untuk siapa-siapa yang mengikuti untuk petang nanti, petang nanti kita ada bidang beauty pun sama kita akan mengadakan quiz juga. Jadi kalau nak uh, nak dapat lebih ke nak stay balik nak uh, dapatkan juga uh, hadiah. Uh, stay dan teruskan untuk menyertai untuk yang sebelah petang Kita ada webinar untuk bidang beauty terapi Kita dah 5 minit ke ataupun kita dah nak cut? Masih lagi? Dah? Dah? Okay, okay uh, Kita bagi lagi, saya buat countdown lah 10 sampai 1 ya uh, Boleh? Boleh countdown tak sekitar Kita countdown untuk kita tamatkan Uh, sesi quiz ini. <laughs> Okey. Ada ada nak buat countdown ke? Ataupun saya kira manual ni. So kita uh, kita kira manual je lah. 10 9 8 7 6 5 4 Tiga, dua, satu. Okey, kita dah tamatkan kuis. Nanti kita akan kira markah tuan-tuan dan puan-puan. Kita akan umumkan di akhir um, siaran. Sementara itu, kita kembali semula ke sesi pembentangan bersama dengan Puan Noazah. Silakan Puan. Okay. Uh, kembali. Terima kasih moderator. Uh, tanya lah yang mencuba menjawab kuis dan tanya kepada yang pemenangnya nanti. Okey, uh, so ini adalah segmen yang terakhir daripada saya. Uh, proud of you. Proud of you ni um, saya share sikit uh, pengalaman yang pertandingan yang saya pernah hadiri. Ya. Uh, so kita tengoklah sama-sama. Okey, ini uh, World Skill ASEAN Jakarta 2012. Um, Malaysia diwakili oleh uh, Nur Amalina daripada KKTM Rembau dan juga Rukaya binti Azhari daripada Giamara. Malaysia memperolehi bronze medal daripada Rukaya. Okey, yang ini saya tak ada um, gambar yang banyak eh baju yang mereka hasilkan tapi projek yang mereka hasilkan mereka buat jaket Uh, dan juga skirt. Uh, okay, Tania, Rukaya. Okay. Okay, yang seterusnya, part of you seterusnya adalah World Skill Competition Le Leipzig, Germany 2013. Malaysia diwakili oleh Rukaya binti Azahari dan beliau mendapat Medallion of Excellence tempat ke-6. Uh, ketika ini uh, ini uh, Rukayah ni yang kita tengok video dia yang mula-mula tadi um, uh, ketika ini peserta uh, kalau saya tak salah ada dalam 22 peserta seluruh uh, dunia dan peserta kita dapat tempat keenam dan mendapat medallion of excellence ya dan ini adalah pakaian yang rukaya hasilkan bertemakan um, military jacket So dia ada buat seluar sebenarnya seluar panjang dan uh, di dalamnya uh, dia diberikan t-shirt. T-shirt ni perlu di uh, deko, maksudnya perlu dibuat sesuatu. Uh, selain daripada diberikan t-shirt, diberikan juga beberapa bahan untuk embellishment, so uh, macam beberapa jenis kain manik um, diamond so dia dia boleh uh, dekor t-shirt tu dia boleh gunting sambung dengan kain yang diberikan dan buat uh, rekaan lah yang bersesuai untuk dipadankan bersama jaket ni so saya tak ada gambar t-shirt ni sahaja ya uh, so gambar macam ni je yang saya ada so uh, inilah pakaian yang Rukaya buat sewaktu di Leipzig Germany Okey seterusnya adalah World Skill ASEAN Bangkok 2018 Malaysia diwakili oleh Azni Syafiqa daripada Impens International College dan juga Hanafi Osman daripada Giap Mara Malaysia memperolehi silver medal daripada Hanafi okey so kita tengok apa pakaian yang dihasilkan okey ini adalah uh, pakaian yang dihasilkan oleh Hanafi. Um, di Bangkok ni kita uh, juga dah buat yang kita apa elemen yang kita cabut undi tu kan ballot yang diundi so dekat sini yang saya kata ni uh, ni shawl collar uh, dia uh, dengan tulip uh, asymmetrical dan go skirt bagian ni adalah go Dia design dia asymmetrical Maksudnya design kiri dan kanan dia tidak sama uh, Macam collar ni tengok walaupun dia shawl collar Kita kena buat sesuatu lah Supaya design tu nampak lain Kita bukan buat shawl collar semata-mata ya. uh, Kita kena kreatif sikit uh, Dalam design Macam ni dengan tulip uh, So uh, walaupun dia tulip So kita kena buat lain Ini sebenarnya dia uh, hidup ya, Dia boleh dia boleh silak ni sebenarnya. Okey. Okey, yang seterusnya. Okey, part of you seterusnya World Skill Asia Abu Dhabi 2018. Um, masih lagi Malaysia diwakili oleh Hanafi Osman dan Hanafi membawa balik silver medal untuk Malaysia. Okey, um, di sana juga kita uh, buat modul uh, teknik, uh, teknik modul yang sama kita masih membuat ballot dan sebagainya okey ini adalah pakaian yang dihasilkan oleh Hanafi di Abu Dhabi okey dress uh, asymmetrical uh, shawl collar ya yeah, uh, dia ada go So, kita kena dalam masa yang singkat setelah undi dibuat, aa, dia kena cepatlah fikirkan apa desain yang sesuai nak buat dengan fabrik yang disediakan. Dan yang ini ada embellishment sama macam Bangkok tadi. Dia sediakan beberapa trimming. Ada banyak trimming yang dia sediakan. So, kita kena pandailah pilih dan aa, macam mana cara kita nak meletakkannya, nak menghias pada pakaian supaya aa, streaming yang kita pilih dan uh, tempat yang kita letak dapat menyelahkan lagi baju yang kita buat. Ya, yeah, okey ini dia uh, di Abu Dhabi. Okey dia ada uh, di di sana ada juga buat model draping, sketching uh, tapi saya uh, bukan semua um, apa ni bukan semua projek tu kita dapat ambil gambar ya data pun bawa balik so kita dah yang mana kita boleh ambil kita dapat ambil gambar dan kita boleh share dengan um, orang ramailah okey ni ya tengok uh, macam mana depan dan uh, ke sambungan ke belakang ya uh, so ini semua ada markah proportion, cara kita meletakkan uh, paras uh, apa ropol ni di mana, belakangnya setakat mana, uh, macam kola pun sama, di mana jatuhnya, itu semua adalah proportion yang kena kita uh, apa kena pada tempatnya supaya desain tu nampak menarik, nampak terletak dan nampak sempurna okay part of you yang seterusnya adalah global Ski challenge Melbourne 2019 um masih Hanafi lagi ya uh, Hanafi uh, mewakili Malaysia uh, ke Melbourne dan membawa pingat uh, silver medal dan juga best of nation Okey, ini modul ni kita buat sama dengan modul kazan, cumanya fabric yang digunakan adalah berbeza dari segi warna dan juga jenis uh, fabric dia. Okey, ini adalah baju pakaian yang Hanafi buat um, di Melbourne. Um, masih lagi asymmetrical. Uh, setiap kali dia pergi pertandingan, dia akan dapat asymmetrical saja. Asymmetrical ni sebenarnya susah ya. Sebab dia desain kiri dan kanan dia tak sama Kalau symmetrical mudah sedikit sebab kiri kanan sama Jadi, bila asymmetrical kita kena buat pola yang berbeza Pola yang perlu kita kembangkan dan sebagainya So, itu kalau penonton nampak Di situ ada Ni, Frog closure Uh, inilah butang yang macam butang cion sam tu uh, tapi peserta kena buat sendiri mereka uh, penganjur hanya sediakan tali dan peserta kita kena buat butang tu uh, siapkan butang baru boleh jahit di pakaian okey kalau tengok Hanafi buat uh, depan dia buat asymmetrical belakang pun sama dia akan buat asymmetrical ya okey dan modul lain pun sama juga ada draping dan juga sketching serta pattern and lay Okey, Dania Hanafi. Okay, uh, part of you yang seterusnya The Belt and Road International Skill Competition in 2019, Chongqing, China. Uh, Nafi mendapat tempat keempat, Medallion of Excellence uh, dan Best of Nation. Uh, maksudnya dia markah dia yang tinggilah di kalangan peserta lain. Um, okay, di di Chongqing, China ni uh, modul dia lain sikit sebab China buat test projek dengan tersendiri. So ini adalah yang dihasilkan di Chongqing China. Maksudnya peserta kena buat uh, skirt macam mini skirt tu daripada fabric denim menggunakan um zip open zip dan juga kena jahit lubang butang. Selain daripada itu uh, mereka kena jahit bag Uh, di, uh, mereka sediakan material dan peserta kita kena buat beg uh, kena mereka dan jahit beg untuk digayakan bersama skirt dan juga ada modul uh, untuk hiasan t-shirt uh, t-shirt putih tu Diberikan kepada semua peserta Dan mereka kena buat Sesuatu pada t-shirt tu Ada yang gunting Ada yang slash-slash Kasih lubang dan sebagainya Kalau kita tengok Anafi ada juga Dia buat kat tepi-tepi ni Kiri kanan ni Dia potong-potong Sebab Apa kita kena ikut lah Kalau macam China Dia suka design yang macam mana kan Dia lain sikit Dia punya taste fashion Dia lain sikit Dan juga mereka diberikan scarf untuk digayakan bersama t-shirt, skirt dan juga bag. Jadi, bila time assessment tu. keempat-empat uh, item ni kita kena pasang pada dummy. Uh, dan kita kena gayakanlah dan uh, expert akan menilai. Okay, so um, inilah satunya yang lain sikit di China dan juga ada di Britasel untuk dihias. Okay, seterusnya. Okey, seterusnya Beijing Fashion Technology International Competition 2019 China. Okey, Hanafi sekali lagi mendapat bronze medal uh, untuk di Beijing ni mereka menggunakan pakai soalan di uh, World Skill Kazan. Uh, jadi uh, dan fabrik pun uh, mereka cuba juga cari yang seakan di Kazan, so ini adalah uh, test project di uh, Beijing so Hanafi punya yang ada nombor 1 ni okay. uh, dia samalah kain dia warna hijau dan dia ada uh, butang frog closure okay. dan uh, yang terakhir adalah world skill competition Kazan 2019 Uh, Hanafi sekali lagi mewakili Malaysia mendapat Medallion of Excellence tempat keempat dan Best of Nation. Sebenarnya tempat keempat ni uh, Malaysia berkongsi tempat dengan dua lagi negara iaitu Perancis dan Rusia kalau saya tak salah. Uh, so uh, tempat keempat ni ada tiga negara ya. Uh, so Uh, Tahniahlah untuk Hanafi uh, kerana Uh, sentiasa membawa balik medal untuk Malaysia. Okay, dan ini adalah pakaian yang Hanafi buat uh, semasa di Kazan. Okay, masih lagi asymmetrical. Um, apa? Uh, collar and lapel, uh, Turn up cuff. So dia ada dia ada trimming di sini. Dan ini frock closure yang dia buat. Okay. So Hanafi uh, uh, banyak pakaian yang dihasilkan ni uh, complicated sebenarnya sebab banyak pecahan pola, uh, banyak pieces pola yang kecil-kecil. So memang amat mencabarlah design dia. Okay. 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 Uh, itu sahaja perkongsian saya uh, untuk pagi ini so ini adalah contoh-contoh pingat yang ada di World Skill. so jadi saya ucapkan uh, terima kasih uh, jutaan terima kasih kepada KSM, uh, KKR, JPK, Sias, uh, Gemara dan special thanks to Giat Mara Rasah kerana menjadi center of excellence untuk peserta negara dan juga terima kasih kepada jurulatih -juru dan juga semua yang terlibat secara langsung atau tidak langsung dan akhir kata anda semua yang di luar sana, yang mana berkelayakan marilah dialu-alukan menyertai WSMB 2021 manalah tahu ada antara anda di luar sana yang akan mencipta sejarah membawa balik pingat emas daripada world skill untuk Malaysia terutamanya fashion technology Terima kasih Okey. Terima kasih kepada Puan Nur Azza di atas perkongsian uh, pada hari ini. Okey, Puan Nur sebenarnya sebelum kita ke kita akan masuk ke uh, apa tu? ruangan chat. Uh, di mana kita menjawab soalan-soalan daripada ruangan chat ya. Puan Raza, Puan Raza bagaimana melihat uh, soalan daripada saya lah bagaimana melihat uh, perkembangan bekas-bekas peserta ni sebenarnya bagaimana skills mereka selepas keluar daripada uh, penyertaan work skill tu bagaimana Puan Azam lihat keyakinan mereka dan juga perkembangan kerjaya mereka tu Puan Azam setakat inilah macam yang pada Hanafi, Lukaya Okay, um, Alhamdulillah uh, setakat yang saya uh, tengok hari ini uh, bekas-bekas peserta World Skill kebanyakannya ada kejayaan masing-masing. Ada yang buka uh, perniagaan sendiri. Contohnya macam Hanafi, dia sekarang ni sedang menjalankan perniagaan dia sendiri di uh, rasanya di Saratok, Sarawak. Uh, jadi mana-mana orang Sarawak bolehlah uh, yang mana nak rasa apa air tangan Hanafi buat pakaian bolehlah tempah pada Hanafi ya yeah, dan juga uh, Rukaya juga uh, uh, mengajar di Giamara dan uh, saya rasa yang lain pun sama. Mereka semua mengembangkan uh, maksudnya tidak lari daripada bidang fashion. Masing-masing uh, hmm. ada kejayaan sendiri. Masih seti di dalam bidang fashion dan ada kalanya mereka ini juga berkongsi pengalaman dan kemahiran kepada peserta-peserta uh, baru. Uh, maksudnya tidak terhenti setakat itu sahaja. Okay, maknanya sumbangan hmm. mereka tu masih ada lagi lah uh, kepada mungkin pelapis-pelapis yang akan datang ya Puan Azah? Ya? ya betul. Okay. So Puan Azza, mungkin kita terus ke ruangan uh, untuk bacakan soalan-soalan daripada penonton. Kita tengok di skrin. Puan Azah pun mungkin boleh tengok sekali lah. Okay, saya pergi dulu soalan pertama. Kita ada tiga soalan tapi agak panjang lah sebenarnya. Uh, soalan pertama tu adakah pertandingan peringkat kebangsaan ke arah menggunakan teknikal drawing secara berkomputer dalam soalan WSMB dari PETRI um, melalui Zoom yang yang ke bawah tu uh, bagaimana soalan sama daripada PETRI juga bagaimana untuk mendapatkan keyakinan bagi tenaga pengajar dan juga pelatih supaya uh, menyertai ataupun mengikuti WSMB bagi yang biasa kata dia mungkin tak ada masalah mengendalikan pelatih dari segi teknikal description tapi macam baru mungkin baru nak berjinak dalam NWSMB ni tidak dapat fulfill bahagian teknikal kerana tidak tahu kehendak soalan dan saluran untuk mendapatkan maklumat tersebut. Oleh yang demikian, beliau berpendapat WSMB biasanya dikuasai oleh orang yang sama, dilihat daripada agensi yang sama. Mungkin Puan Azhar boleh jawab dan komen kedua-dua tersebut daripada Encik Fedri. Uh, Mbak Baiklah uh, untuk pertandingan peringkat kebangsaan uh, WSMB uh, setakat ini uh, belum lagi menggunakan uh, membuat teknikal drawing secara berkomputer macam saya katakan tadi kekangan untuk menyediakan uh, peralatan komputer untuk semua peserta begitu juga di uh, World Skill masih lagi kita buat teknikal drawing secara manual Aa, dengan alasan yang sama juga sebab kita tidak dapat menyediakan komputer untuk kalau di workshop kita ada 30 lebih peserta. So aa, maksudnya belum dapat lagi disediakan aa, kemudahan itu untuk modul sketching. So buat masa ini kita masih menggunakan manual lagi ya. Okey, soalan dia yang seterusnya bagaimana untuk dapat keyakinan tenaga pengajar dan pelatih. Okey. Uh, untuk mendapatkan uh, keyakinan ni uh, maksudnya tenaga pengajar okey dia kena bermula daripada uh, pusat bertauliah tu ataupun institusi itu maksudnya uh, bermula daripada sekarang adalah bagus sekiranya uh, semua modul yang diajar uh, mungkin menerapkan apa modul-modul uh, daripada WSMB uh, maksudnya dia uh, bila dia masuk pertandingan dia tak terkejut Uh, contoh ya macam uh, pattern tadi modul pattern kalau uh, di, di institusi, institusi ada modul skirt kalau sebelum ni kita biasa buat modul skirt yang biasa-biasa simple ah uh, rasa saya rasa dah tiba masanya uh, tenaga pengajar uh, cikgu-cikgu pensyarah walaupun hanya modul skirt cuba kita ubah sikit. Kita buat yang uh, yang ada kreativiti, yang uh, lain sikit uh, supaya kita biasakan uh, pelatih kita atau student kita dengan design yang complicated, bukan design yang biasa-biasa. Jadi bila diz, uh, bila dia dah biasa, semua design yang dia buat di pusat latihan dia ada uh, apa ada kreativitinya, ada titik desainnya dan juga uh, dan dia dan dia diperkenalkan dengan elemen dan principle of design so itu akan uh, bagi dia sedikit keyakinan uh, dan juga draping uh, draping pun uh, sama uh, sepatutnya mula diajar di uh, di pusat betaulia supaya mereka uh, biasa dan pernah lihat apa yang yang membuatkan mereka tidak yakin ataupun tak sebab bila masuk pertandingan dari SMB, so banyak modul yang mereka tak pernah uh, lalui. Jadi mereka tak yakin. Begitu juga dengan tenaga pengajar. Mungkin tenaga pengajar rasa, oh kita tak pernah ajar itu, tak pernah ajar ini. So jadi saya harap uh, macam apa yang saya kongsikan ini, uh, mungkin uh, tenaga pengajar boleh terapkan sedikit sebanyak. Sebab kita bermula daripada pusat betalia So, kita kena kenalkan uh, pelatih kita dengan uh, orang kata apa, modul-modul yang ada di WSMB. Uh, contohnya, uh, bila kita buat pola, kita terapkan di atas pola, kena ada information uh, pola, kita daripada sekarang kita terapkan. Lepas tu, kalau di world skill ataupun WSMB, pola kena ada basi. So kita buat macam tu. So pelan-pelan, uh, maksudnya pelan-pelan tu cara kita mengajar so kita didik dia orang dengan uh, apa yang dikehendaki oleh WSMB. Dan juga uh, selain pada itu uh, mungkin uh, bila minggu apa Bila minggu orientasi ke, uh, minggu aktiviti pelatih ke, Uh, mungkin uh, tenaga pengajar boleh uh, buat slot slot apa itu WSMB apa itu world skill uh, tayangkan pertandingan-pertandingan WSMB yang sebelum-sebelum ini pertandingan-pertandingan uh, world skill yang sebelum ini tunjuk uh, tunjukkan uh, orang kata apa suasana pertandingan dewan pertandingan hasil kerja tunjuk bekas-bekas uh, pelatih yang mana yang uh, apa orang kata yang yang pernah Uh, memasuki WSMB, So, kongsikan, buat satu sesi perkenalkan WSMB kepada parti-parti kita supaya mereka tahu. Sebab uh, saya uh, saya sendiri uh, setiap semester terima pelajar baru kadang-kadang saya tanya mereka pernah dengar tak WSMB? Mereka itu tak pernah. Uh, jadi memang uh, ramai yang yang tidak uh, orang kata apa tidak terdedah dengan WSMB ni. Jadi kita sebagai uh, orang yang pengajar ataupun pusat bertoliah, saya rasa uh, kita perlu adakan slot untuk memperkenalkan WSMB sebab kadang-kadang kita tak tahu ada antara student kita, pelatih kita, dia ada bakat yang yang sangat hebat. Okay. Um, dan soalan apa? Ah okey macam yang Cik Fatri kata WSMB akan dikuasai oleh orang biasa Dari daripada agensi bagi saya orang yang sama bagi setiap agensi bagi saya kalau semua institusi pengajian memperkenalkan WSMB menerapkan a maksudnya semua agensi tahu so saya rasa perkara ini mungkinlah tidak berlaku sebab yang apa yang berlaku ni mungkin um, agensi yang yang biasa masuk sebab dia dah biasa so dia akan hantar orang setiap tahun um, jadi mana uh, pusat betulah yang tidak biasa so dia uh, mungkin dia tidak tahu ataupun dia hanya tengok sahaja so jadi um, saya rasa memperkenalkan dalui SMB ataupun junior skill kepada semua uh, pusat bertualiah, pusat latihan, institut pengajian tinggi dan juga sekolah-sekolah uh, itu adalah salah satu uh, promosi dari S.M.B dan juga World Skill. Uh, sebab saya bagi satu contoh macam uh, sukan, eh sukan semua orang tahu sukan. Uh, semua orang tahu sebab sukan dia ada slot dia sendiri dalam berita. Eh? Uh, kalau Malaysia ni dia ada sumah dan sebagainya. Uh, tapi kalau well apa sorry kemahiran ni tak ramai orang tahu so uh, kita saya rasa kita kena bermula daripada sekarang kita kita uh, perkenalkan war-warkan WSMB sebab uh, apa mungkin uh, yang belah-belah uh, yang tidak biasa dengan WSMB uh, mereka tak pernah dengar langsung dan tidak tahu uh, ya yeah. itulah jawapan saya okey -hmm. Satu sebenarnya sokongan daripada pihak pengurusan tertinggi itu penting supaya bagi sokongan kepada pengajar untuk membawa pelajar-pelajar ke pertandingan kan begitu dan seterusnya Puan Nazar, soalan kedua itu mungkin saya rasa mungkin telah dijawab juga tapi mungkin boleh diterangkan lagi di dalam perhasilan rekaan adakah tema dan konsep rekaan ditentukan oleh organizer atau peserta pertandingan dari Jamal Rudin daripada Zoom. Okey, ah uh, okey, dalam penghasilan penghasilan rekaan, okey, tema konsep uh, ya ditentukan oleh organizer ataupun telah ditentukan oleh WSC, mereka dah mereka dah siapkan tema apa kita kena buat. Tetapi penghasilan rekaan adalah ah uh, kreativiti peserta, ah uh, kreativiti kita untuk buat rekaan apa, tapi berdasarkan tema dan konsep yang telah diberikan oleh organizer. Okey, so ada yang bagaimana permakahan dalam pembuatan pakaian yang telah siap, sama ada ukuran patung yang telah ditambah kelonggaran atau pakaian tersebut fit pada patung dari Syafina, boleh sahaja faham. Ah, ha, ha, ya? ha. ha, faham. Okey dari segi pemakaian pakaian yang telah siap ya. Okey sama ada ukuran patung telah ditambah kelonggaran atau fit pada patung. Okey. a dual skill contohlah skill. Um, macam a uh, kod tadi. Okey. Kod. Sepatutnya kod itu uh, kita pakai, kita bukan pakai kod semata. Kita ada pakaian di dalam kod jadi dah pastilah ukuran kod itu mesti ada kelonggaran bukan kita buat kod tu fit melekap pada patung ya yeah. ah, sebab bila kita pakai kod mesti kita ada ada dalam mungkin ada blouse dengan seluar mungkin kita ada dress di dalam so uh, ukuran perlu ditambah kelonggaran dan begitu juga dengan kalau macam kita buat pola macam modul uh, satu tadi uh, pattern skirt walaupun dia bagi ukuran pinggang katakan dia bagi ukuran pinggang 63 cm tapi pola yang telah siap kita perlu ditambah kelonggaran maksudnya tambah dalam 2 cm macam tu sama dengan ukuran punggung. Kalau ukuran punggung tu 96 ke ukuran dia bagi ukuran 96 tapi hasil kita perlu ditambah sekurang uh, maksudnya tidak melebihi 4 cm. Maksudnya ukuran uh, siap besar sedikit daripada ukuran yang diberikan. Itu saja. Okey. okay. Uh, okay. kita rasa itu saja soalan. Ah uh, sekiranya ada lagi soalan ke? Tak ada kan? Tiga je eh. Okey, tiga je. Okey, uh, ada yang bertanya sama ada webinar ni boleh ada rekod ke? Boleh anda boleh uh, nanti uh, lihat kembali uh, di page FB JPK. boleh tengok baliklah. Boleh play semula. Uh, mohon maaf juga kita tak dapat jawab semua soalan dalam masa yang singkat. Jadi sekiranya ada anda ada sebarang pertanyaan dan juga maklumat penganjuran pertandingan, bolehlah layari laman web JPK www.dsd.gov slash skills Malaysia ataupun email sebarang pertanyaan ke skills uh, dan jangan lupa follow kita kita dah ada Instagram iaitu Malaysia World Skills dan juga FB World Skills Malaysia. Jadi berkaitan dengan kuis yang lima minit tadi kita nak umumkan siapakah pemenang. Okay, okay, segera so boleh keluarkan nama pemenang. Okey, tanya kalau nampak di screens sekarang tiga orang pemenang iaitu Nurunisa nombor tiga ya Nurunisa binti Nur Hishamuddin, Kariah binti Yusof, uh, maka sama itu tapi mungkin perbezaan masa ya. Dan tanya untuk grand prize letuh Encik Hairul Akmal bin Muhammad dengan mendapat uh, 90 per 100. Tahniah semua. Nanti kita akan hubungi dan kita akan hantar hadiah sebab data data pendaftaran kita dah ada kita akan poskan. Okey, setinggi-tinggi penghargaan kepada puan no. Azah Muhammad dari Gemara Rasa atas pembentangan dan juga perkongsian menusi webinar uh, sementara tadi dalam bidang fashion technology. Uh, sebelum mengundurkan diri, kami pihak sekretariat uh, mohon maaf sekiranya ada sebarang kekurangan dan kita akan cuba terus memperbaiki. Akhir sekali, um prihatin rakyat darurat memerangi COVID-19. Uh, semoga bertemu lagi sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. I don't. I was like, see the incident. Dia yang mana tak